Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel abang. Abang ucapkan terima kasih sebab bagi sokongan pada abang untuk abang sampaikan cerita-cerita daripada pengalaman-pengalaman orang. Ada juga abang dapat komen, bang, kenapa abang suka melalut-lalut? Nanti orang tak suka kalau abang selalu sangat melalut-lalut. Sebenarnya, abang bukan sengaja nak melalut. Yang abang ceritakan sekarang ni bukan cerita pasal kerbau melintas, gajah tergolek, bukan. Abang cerita tentang makhluk alam sebelah, kehidupan alam sebelah. Jadi nak ceritakan kisah-kisah macam ni sebenarnya abang kena betul-betul rasa macam yakin dan juga abang kena betul-betul rasa selesa tenang. Jadi dengan melalut-lalut dekat awal-awal yang macam berbuat sekarang ni membantu abang sebenarnya untuk tenang. Selain daripada abang stres nak pilih baju apa yang nak pakai suatu rakaman. Sebab baju abang tak banyak ada beberapa lain je. Jadi abang lupa ini dah pakai ke belum? Ini belum pakai ke? Ha, macam tu. Jadi hari ni abang nak sampaikan tiga lagi cerita. Cerita pertama di sampaikan oleh seorang budak lelaki berlaku pada tahun 2005 di Kuala Terengganu. Cerita yang kedua berlaku pada tahun 2019 dekat sempadan antara Kuala Terengganu dan juga Marang. Dan cerita ketiga disampaikan oleh seorang lelaki, Aa, cerita ketiga ni special sikit disampaikan oleh seorang lelaki berlaku pada tahun 2005 di Muazzam perjalanan daripada Sungai Pahang ke Muazzam Pahang jadi kalau korang nak tahu cerita daripada mula sampai habis insyaAllah abang akan ceritakan cumanya cerita yang pertama Ya Allah ya Tuhan ku terkejut Bunyi bunga apinya Cerita yang pertama sebenarnya agak panjang Jadi kalau abang terkerat kat tengah-tengah Abang minta maaf sangat-sangat Sebab tujuan abang kerat tu Sebab nak pergi minum air kejap Itu je dia punya punca ni Tapi kalau dah terkerat cerita yang pertama tu Dia akan jadi empat cerita lah ha, Bukan tiga cerita lagi Jom kita teruskan dengan cerita yang pertama Cerita yang pertama ini disampaikan kepada abang oleh seorang budak lelaki umurnya 34 tahun, namanya adalah Rokib. Ini bukan nama sebenar tapi nama yang dicadangkan oleh uh, penuntut-penuntut abang. Okay. Jadi Rokib ni cerita ke abang kepengalaman dia waktu 2004 atau 2005 sewaktu dia Tingkatan 4. Dia kata dekat belak uh, kampung deni, uh, sebelum tu eh, kampung deni terletak dekat Kuala Terengganu, dekat tepi laut dan rumah dia adalah bersebelahan dengan rumah seorang lelaki yang memang satu kampung kenal sebagai pembela saka yang berjaya dia ada bela hantu raya hantu segala macam hantu dia ada bela katanya adalah untuk memperkuatkan diri diakui oleh anak-anak dan cucu dia memang bukan buat fitnah ni memang betul-betul dia memang membela lepas tu pula rumah dia tu aa, macam mana pintu belakang rumah rokep adalah bertentangan dengan pintu tepi rumah pak cik tu, rumah atuk tu. Orang atuk ke pak cik lebih kurang lain, rumah lelaki tu. Jadi ceritanya bermula bila lelaki tu meninggal dunia. Tapi mujur lelaki tu tak meninggal dekat rumah tu, dia meninggal dekat tempat lain iaitu rumah bini dia yang nombor dua ha, rumah tu adalah rumah yang belakang rumah rakib tu rumah bini yang nombor satu tapi yang Pak Cik ni meninggal dekat rumah bini nombor dua jadi selepas Pak Cik tu meninggal anak-anak dia selalu datang dekat rumah tu bersih-bersihkan rumah buanglah segala macam apa yang patut nak jadi cerita sebelum Pak Cik tu meninggal bini dia yang pertama dah dulu dijemput ilahi dah meninggal lah ha, sebab itu pak cik tu kahwin lain ha. jadi bila bapa dia orang meninggal dia orang pun anak cucu datanglah bersihkan rumah tapi dalam banyak-banyak kawasan dekat rumah tu arwah bapa dia pernah berpesan jangan masuk dekat dalam bilik yang utama bilik paling besar sebab kat situ aku letakkan segala jenis barang-barang yang berkaitan dengan ilmu aku ha, itu bapa dia pesan tapi bila bapa dia meninggal nak tak nak terpaksa juga anak cucu masuk dekat dalam bilik utama tu dan bila dia orang masuk katanya banyak jumpa barang-barang lama typewriter lama aa, apa tu bekas sirih lama bekas macam-macam tepak sirih apa benda lah semua barang-barang tembaga yang lama-lama dekat dalam bilik itu dan mengikut kata keluarga tu setiap kali diorang masuk dekat bilik tu diorang akan perasan ada seekor beruk besar tinggi duduk dekat satu sudut dekat dalam bilik tu. Macam mana rakib tahu? Sebabnya diorang kan berjiran dan setiap kali anak-anak Pak Cik tu bersihkan rumah tu bersama dengan cucu-cucunya dah habis bersih-bersihkan tu diorang akan melepaklah dekat rumah Rakib akan berborak-boraklah dengan Mak Bapa Rakib. Ha Mak Bapa Rakib menjamu-jamu orang kampung kan itulah kita punya budaya Melayu kan. Bila tengok orang bersih-bersihkan rumah mai lah sini minum petang sini ada cokodok semua. Ah ha, jadi lepas bersih-bersih rumah datang rumah jiran makan. Ha, jadi tahulah cerita-cerita ni tentang bilik tu. Okey. Ceritanya bermula pada satu hari. Pada satu hari, abang Si Rokip ni selepas bersih-bersihkan rumah tadi tau. Abang Si Rokip ni balik daripada lepak-lepak dekat luar. Memang itu adalah aktiviti anak-anak desa lepak dekat luar maksudnya dekat kedai sampai daripada lepas isyak sampai ke tengah malam contoh yang paling dekat kalau kor korang pernah tengok cerita hantu kat lima ha, lepak-lepak kat kedai macam tu dah jejak pukul 1 pagi barulah nak balik rumah okay. jadi ceritanya bermula bila abang dia balik rumah sampai dekat rumah sebelum masuk rumah abang dia nampak ada seorang lelaki duduk berdiri tercegat dekat bawah pokok dan pokok tu terletak di antara rumah rokib dan juga rumah belakang. Jaraknya ni tak jauh. Lebih kurang uh, daripada rumah rokib ke rumah belakang tu lebih kurang 30 meter lah. Ha, tak jauh sangat. Dan pokok tu terletak kat tengah-tengah. Malam tu abang dia nampak seorang lelaki duduk tercegat dekat situ. Tapi tak dapat nak di, di, dipastikan Uh, macam mana bentuk rupa orang tu nampak macam ada seorang lelaki je berdiri jadi abang dia ni memang anak kampung kan rasa macam tak adalah takut sangat bukanlah seorang penakut dia pergilah tanya siapa yang berdiri dekat bawah pokok tu wey kata benda tu tak menyahut ah, uh, tanya lagi siapa yang berdiri dekat bawah pokok tu orang ke bukan kata benda tu tak menyahut jadi si abang rokit ni dah agak ini mesti bukan orang tapi dia ni tak adalah takut sangat dia pun pergilah dekat dengan orang tu makin dia dekat dengan benda alat tu bau darah makin kuat lepas tu bau hamis bau busuk makin kuat dia dah memang agak mesti yang dekat bawah pokok tu mesti bukan manusia bila dia sampai dekat dengan pokok tu dia pun capai bau orang tu dia tarik bau orang tu dalam otak dia orang tu mesti tak ada muka ataupun muka dia terbakar-terbakar ke apa ke dia macam tu lah dia kata ala setakat-setakat macam tu make up Hollywood lagi like terror kan tapi yang dia nampak lain daripada apa yang dia terfikir kat otak nak tahu muka dia macam mana muka dia semua ditoreh dengan pisau berdarah-darah ditoreh-toreh-toreh-toreh berdarah-darah mata dia merah mata hitam dia besar Waktu tu abang dia terkejut sebab tidak seperti yang dijangkakan. Abang dia terus patah masuk dekat dalam rumah belum masuk lagi pergi kat rumah gendang pintu mak buka pintu mak buka pintu oh jadi mak dia pun cepat-cepat buka pintu apa pasal muka pucat mak dia kata tak nak tak nak cerita tak nak cerita abang pun terus masuk rumah mandi siap-siapkan diri solat tum tidur terus besok pagi barulah abang dia cerita yang dia jumpa makhluk dekat bawah pokok itu adalah permulaan ceritanya hanya baru nak mula jadi oh mak dia pun berilah tahu dekat Rokib dan juga adik-beradik yang lain yang mengatakan abang dia ni ada berjumpa dengan benda-benda kalau korang dengar tu bunyi, bunyi sebenarnya ini tak gomeh agaknya bunyi merecun awal sangat okey teruskan cerita teruskan cerita jadi itulah permulaan ceritanya okey jadi eh, abang dia lepas tu selepas selang dua hari eh, selepas selang sehari abang dia demam demam. Okey. Jadi bila mak Rokib ni dapat cerita daripada abang dia ni untuk kesahihan, mak dia pun berceritalah benda ni dekat anak kepada tuan rumah yang belakang tu. Bila dia datang kemas-kemas, datang lepas tu ajak minum petang, dia katalah anak su anak lelaki dia dia jumpa dengan um, orang muka ditoreh-toreh. Lepas tu anak cakap mungkin tu hantu raya bapak saya kot. Kakak cuba-cubalah ya biasakan diri dia kata kami pun tak tahu nak buat macam mana. Okey. Lepas tu, dia kata kalau kakak nak tahu, saya pun sebagai anak, dia kata, pernah terserempak. Dia kata, pada satu malam, waktu dia tengah menganyam-menganyam tikor, menganyam-menganyam tikar, tikar mengkuang, dia nampak ada seorang perempuan tak ada kepala, aa, tak ada kepala, melintas masuk dekat rumah tempat bapak dia tinggal. Waktu tu, bapak dia baru je meninggal. Aa dan nak jadi cerita rumah anak dia pun tak jauh lah daripada rumah bapak dia tapi dia nampak daripada jauh perempuan tak ada kepala bawa baby dan daripada belakang rumah uh, mak Rokib sampai ke rumah bapak dia dia nampaklah dia kata melintas dia kata dia pun tak boleh nak buat apa dan benda tu pun taklah mengganggu sangat dan dia mintaklah maaf kepada Mak Rokib supaya uh, biasa-biasakanlah diri biasakan diri mati kau abang kalau abang uh, oh, gila ah. Abang terpaksa bani panggil Darul Syifa lah kalau abang. Okey. Jadi, itu adalah permulaan kepada cerita Rokib. Rokib pun dengarlah. Mak dia pesan, jangan balik malam, jangan keluar maghrib. Maghrib tutup tingkap, tutup pintu, takut ada benda-benda yang tak kena. Okey. Jadi, pada satu hari, Rokib nak pergi sekolah. Jadi dia bangun awal, lebih kurang pukul 5 Sebab rumah dia dengan sekolah agak jauh Dan dia ni kena pergi sekolah jalan kaki Waktu tu dia masih lagi dekat tempat jadi waktu dia bangun tu dia bangun tidur tak ada masalah dan menjadi kebiasaan dia waktu sebelum atuk tu meninggal waktu kes ni sebelum terjadi memang jadi kebiasaan dia dia akan pergi ke dapur minum air lepas tu dia akan buka semua tingkap dapur dia nak bagi uh, pertukaran udara lebih-lebih ha, kurang macam kowe lah <laughs> macam ambassador abang ni okey pertukaran udara tapi benda yang tak sepatutnya dia nampak dia ternampak malam tu pagi tu Waktu dia buka pin tingkap dapur, tingkap tu macam tingkap daun kan, tingkap daun pintu, daun pin uh, tingkap papan, dia buka, dia nampak satu orang lelaki, mukanya memang macam atuk yang meninggal tu, cuma badan dia berbulu-bulu. Tingginya lebih kurang 3 meter, sangat tinggi. Dan jaraknya daripada roket, daripada tingkap roket adalah lebih kurang 10 meter je ke belakang. Waktu tu roket tergamam. Dia tengok benda Allah tu, benda Allah tu tengok dia. Lepas tu dia tak teringat nak baca apa, dia tak teringat nak selawat Nabi, dia tak ingat nak panggil Allahu Akbar. Mulut dia betul-betul tutup, tertutup. Dan dia tengok benda tu, benda tu tengok dia dan perlahan-lahan benda tu pusing ke belakang dan pergi ke celah-celah pokok dan terus ke rumah tu dan akhirnya benda tu naik tangga masuk dalam rumah dan benda tu hilang. Waktu tu Rakib kata dia tak tak buat apa-apa dia hanya tengok dia hanya pandang walaupun benda tu dah hilang daripada pandangan dia tetap berdiri kaki dia tak boleh bergerak dia tengok walaupun benda tu dah tak ada dah masuk dalam rumah tetap juga dia tak bergerak waktu tu pukul 5 pagi tau sampai mak dia tepuk belakang dia korang nak tahu pukul berapa waktu tu pukul 6 pagi satu jam roket berdiri mengadap benda Allah tu dia tak ingat bila masa berjalan cuma dia rasa terlalu takut sampai dia tak boleh nak ingat apa-apa dia tak boleh nak bergerak dia pandang pada satu tempat mak dia tepuk baru dah dia terkejut dan dia pun sedarkan diri lepas tu bila mak dia tanya kenapa tu waktu tu terus dia ceritakan mak dia baru dia perasan satu badan dia tu basah dengan peluh punyalah dia terkejut tengok benda Allah tu mak dia cakap mungkin itu adalah salah satu belaan daripada Pakcik belakang tu. Okay, abang kena cop, cop lah dah. Abang kena berhenti dekat sini. Abang nak minum air sekejap. Jadi, kisah Rokib ni memang heboh lah satu kampung tu. Kampung yang terletak dekat Kuala Terengganu, tepi laut. Ha. Jadi, memang heboh lah kisah Rokib dan kisah pakcik tu yang hantu-hantu dia bermunculan mengacau seluruh kampung banyak lagi kejadian-kejadian kat kampung tu berlaku. Tapi kisah yang kedua yang abang nak cerita ni adalah sambungan daripada yang kisah yang abang cerita tadi. Yang cerita yang pertama tadi kan yang rakib. Yang rakib tengok benda tu masuk dalam rumah. Okey, ceritanya mula macam ni. Pada satu malam waktu tu kalau tak silap rakib kata dia masih lagi terkatap dan dia tak jauh sangat dengan peristiwa tadi tu dia tengok cerita Piramli dan cerita tu uh, habis pukul 1 pagi jadi bila dia habis cerita tu waktu tu yang tengok dekat dekat depan TV tu dia mak dia dua orang dan yang lain semua dah masuk dalam bilik termasuk kakak dia lah waktu tu dia orang bertiga je dekat rumah tu kakak dah masuk dalam bilik dah duduklah kakak dia tidur dalam bilik jadi selepas cerita tu habis lebih kurang pukul 1 pagi dia pun tutup lampu jadi nak jadi cerita rakib dengan mak dia tidur memang, memang tidur depan TV sebab dia kata tidur depan TV ni selesa lapang jadi dia bentang toto tidurlah elok-elok dekat depan TV. Waktu Rakib tengah tidur sedap-sedap lena lena tu, tiba-tiba dia rasa macam telinga dia tertangkap satu bunyi. Dia rasa macam tak selesa sangat. Bunyi seolah-olah rantai. Rantai yang bergerak. Rantai yang diseret. Jadi dia cepat-cepat buka mata. Bila dia buka mata, korang tahu apa yang dia nampak apa salah. Bila dia buka mata, dia tengok mak dia dah terbangun mak dia dah duduk duduk sebelah dia lepas tu dia tanya mak mak kenapa mak mak dia terus buat macam ni dengar tak apa yang ada kat luar lah tu rakib kata dengar mak dengar memang bunyi orang berjalan dan berseret rantai dan jalan mengelilingi rumah dia orang banyak kali mula ingat satu round dua round je eh tak ada dia lanjut sampai tiga round empat round bunyi seret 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 ataupun kecing-kecing-kecing macam tu lah lebih kurang kan bunyi benda tu berjalan keliling rumah bersirik rantai lepas tu dah i, bila dah lebih daripada dua kali tu Rakib cakap mak takut mak bunyi apa tu bunyi apa tu dia kata mak cakap diam kita selawat Nabi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kita baca ayat kursi itu je yang kita boleh buat itu je dan baca zikir Allahu Akbar Allahu Akbar buat mak dia kata jadi rakyat pun buat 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 dengan mak dia lah ni dalam gelap tau dia kata dalam gelap yang tak ada lampu memang dia dah ready untuk tidur tadi tu dalam gelap jadi bila selepas beberapa round benda tu mengelilingi rumah tu akhirnya benda tu berhenti bila dia benda tu berhenti lega pada waktu tu rakyat cakap dia dah berpeluh lah walaupun sejuk rumah kampung kan rumah papan walaupun rumah papan sejuk tapi dia tak rasa sejuk dia rasa panas pun peluh-peluh dia waktu tu dia tengok mata mak dia melilau sana lini sini ialah mak kan dia nak anak ah, dia selamat anak dia pula masih lagi kecil kan dia nak anak selamat jadi bila benda tu berhenti alhamdulillah benda tu berhenti jadi mak dia kata okey dah tak ada dah ni dia kata dah dah pergi lah ni jomlah kita sambung tidur jadi dia orang pun baring jaraknya kepala bertemu kepala lah ha, lebih kurang macam tu kepala bertemu kepala dia orang baring tak sempat si rakib ni nak lelap tiba-tiba dengan benda pasir jatuh daripada bumbung perang dua kali perang dua tiga kali perang waktu tu rakib dah ketakutan mak dia bangun Mak dia bangun, waktu mak dia bangun, rakib pun bangun. Maksud bangun, duduklah kan. Mak dia duduk, rakyat pun duduk. Sambil pandang dekat atas bumbung. Mata mak dia melilau sambil mulut mulutnya tekumat kamit. Baca ayat-ayat suci Quran. Tak lama lepas tu, kakak dia berlari daripada dalam bilik. Dalam bilik dia keluar. Bila kakak dia berlari daripada dia keluar, dia tanya, Mak dia, mak bunyi apa tu mak? Kenapa ada orang baling pasir dekat atas bumbung kita? Bumbung kan bumbung zing rumah kampung kan? Kalau baling pasir bunyi kata cepur cepor macam tu kan? Jadi, memang tersedahlah orang yang tidur. Dah tiga beranak duduk depan TV. Benda tu terus baling-baling. Mak dia cakap, baca. Zikir, zikir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan tiga beranak ni zikirlah. Zikir. Tapi, terlalu banyak kali benda tu dengki dia orang sampai mak dia tak tahan mak dia cakap macam siapa yang paling pasir kat rumah aku turun mak dia kata senyap benda tu dah hilang tak boleh pasir senyap tak ada apa-apa okey mak dia kata oh mungkin makhluk tu terkejut kot mak, mak cakap macam tu kan ini power-power seorang mak lah ni jadi dah tak ada bunyi pasir dia orang bertiga tetap lagi duduk berkumpul sama takut-takut ada perkara yang seterusnya berlaku tapi apa yang dia orang agak memang betul-betul jadi tengah-tengah dia orang duduk-duduk lepak macam tu tiba-tiba dekat pintu rumah dia orang ada orang baling batu tang tang baling Rumah papan Kalau ada batu kena baling Baling ke pintu Bunyi bergema satu rumah Ya Allah Mak dia ni rasa macam bengkak macam Dia tengok mak dia ni dah hilang rasa takut tau Rakyat tengok mak dia ni hilang rasa takut Lebih kepada nak me melindungi anak-anaknya Jadi mak dia kata Jom kita lawan dia orang Lepas tu Rakyat tanya nak buat macam mana mak Kita buka semua lampu Termasuk lampu-lampu yang ada di sekeliling rumah jadi waktu oh, benda tu tengah baling-baling batu, rakip mak dengan kakak dia pergi nyalakan lampu dapur, lampu tengah, lampu bilik, lampu luar. Habis terang benderang rumah dia. Bila terang benderang rumah dia, hilang bunyi orang baling batu tu. Hilang bunyi baling batu tu dan mak dia terus mengintai dekat celah tingkap. Tengok Waktu tu tingkap boleh lagi dibuka kan nampak nampak ada lubang kecil tengok kot ada siapa-siapa budak nakal ke apa waktu tu, jam lebih kurang 3 pagi masa tu. Jadi bila dia tengok mak dia ni mengintai dekat celah tingkap Rakip dengan kakak dia memang ambil peluang lah celah eh celah lah um, tengoklah celah tingkap juga mana tahu ada nampak-nampak benda tapi dia orang tak nampak apa-apa. Memang gelap macam tu je kat luar. Jadi itulah antara peristiwa yang berlaku dalam masa 40 hari daripada kematian pak cik yang membela tu dan bila besok pagi uh, Mak Rakib ceritalah dengan anak kepada Pak Cik tu uh, tentang apa yang berlaku pada malam tu yang keluarga dia cakap keluarga kami dah biasa Cik dah biasa kena dengki macam ni jadi memang itu adalah amalan ayah saya yang saya yakin itu adalah hantu raya Abang rasa abang nak berhenti pada cerita yang ketiga je lah ha, Lepas ni cerita ketiga kan Sebab abang rasa tekak abang dah kering <laughs> Dah kering betul ni abang Dah minum air tapi masih kering lagi juga Jadi dengan kata lain cerita yang seterusnya Yang berlaku pada tahun 2005 dekat Muazzam tu nanti abang tunda ha, Cerita hari ni memang semuanya Tengganu Jadi cerita ketiga ni adalah berlaku di antara Sempadan di antara Kuala Tengganu dengan Marang Tengganu ha, Kat mana lokasinya? kalau korang nak tahu lokasi ni terletak di cerita kali ni lah berlaku di rumah-rumah pangsa -rumah yang terletak di Kuala Tenggara Bukit Cendering kalau tak silap abang nanti kalau yang mana uh, abang salah tu betul-betulkan lah eh, Bukit Cendering dekat Kuala Tenggara tu. yang ada rumah-rumah pangsa -rumah, uh, tu yang ada 4 tingkat ke 5 tingkat rumah tu dan cerita ni berlaku pada tahun 2019 Okey. yang cerita kat abang nama dia Aman Okey. Aman duduk situ, mak dia, bapak dia, adik-beradik -adik dia duduk situ. Dan nak jadi cerita juga mak cik dia pun duduk kat situ. Cumanya lain blok. Mak dia blok A, keluarga, apa tu Aman ni blok A. Jadi mak cik dia blok B. Tapi oh. mak cik dia ni duduk suami isteri. Okey. Nak jadi cerita. Mak cik dia meninggal jadi si suami duduk di rumah tu tapi disebabkan pakcik dia ni memang hidupnya ialah eh bini dah tak ada kan jadi kesedihan anak pun tak ada jadi pakcik dia ni balik ke kampung rumah tu diserahkan kepada aman sebab pakcik dengan makcik dia ni tak ada anak tapi yang selalu take care dia orang yang selalu jaga dia orang adalah si aman ni jadi dia kata memang dia nak bagi rumah tu pada aman dan ada hitam putih. Jadi dengan kata lain amanlah yang berhak ke atas rumah tu. Tapi dia kata aman kata dia pun tak naklah kedekut-kedekut sangat. Kalau ada sedara mara datang Kuala Terengganu nak tidur boleh tidur dekat rumah tu. Sebab rumah tu penuh dengan perabot. Hasil tinggalan pak cik dengan mak cik dia. Pak cik dia dah tak nak duduk situ lagi dah. Dia kata terkenang-kenang arwah bini dia. Jadi dia kata okey kalau sedara mara datang bolehlah duduk dekat situ bertidur bertumpu tangga kat itu okay dan sejak uh, selang beberapa tahun Aman bekerja dekat Kuala Lumpur jadi jaranglah dia balik kampung tapi setiap kali dia balik kampung dia akan tinggal dekat rumah tu dan kalau Aman tak ada emak kepada Aman akan datang kat rumah tu sapu-sapu, bersih-bersihkan lepas tu semayangkan, lepas semayangkan barulah balik dekat rumah dia dengan kata lain, siang memang emak Aman duduk dekat rumah tu, nak bagi rumah tu hidup tapi malam memang kosong rumah tu, tak ada siapa tinggal dekat rumah tu cuma sekali-sekala kalau Aman balik daripada KL angam Aman akan duduk situ jadi ceritanya berlaku pada tahun 2019 pada waktu tu Aman ni dia bekerja dekat Kuala Lumpur dan tiba-tiba dia terkena chicken pox. Bila dia terkena chicken pox, kena cacar air, dia pun terpaksa lah balik ke kampung. Sebab dia kata dekat KL dia tak ada siapa, dia hanya ada kawan-kawan je, dia duduk rumah sewa. Jadi dia nak mengelakkan daripada kawan-kawan dia pun terjangkit sebab kena uh, chicken pox tadi. Dia pun baliklah ke Kuala Terengganu, duduk dekat rumah yang diwasiatkan atas nama dia, iaitu rumah makcik dia ke. Okay. Dia kata sebelum ni dia tidur memang tak pernah jadi apa-apa. Tapi tak tahulah Allah taala nak tunjukkan. Waktu tu berlaku satu peristiwa yang sangat luar biasa. Cerita dia macam ni. Waktu tu, aman kata dia ni memang ada kegemaran tidur lewat sebab dia suka main handset, main game, especially main game lah. Jadi ceritanya pada waktu tu dia tengah iyalah badan tengah sakit-sakit kena cikempok kan. Jadi dia tidur lewat lebih kurang pukul 2 pagi sebab dia main game pada awalnya. Jadi dia tidur dekat ruang tamu. Jadi lepas dia tidur tu okeylah tidur macam biasa tak ada apa-apa pun. Tengah-tengah dia tidur, tiba-tiba telinga dia ni dengar bunyi yang lain macam. Bunyi macam kat tengah pasar. Pasar dia kata, dengar orang kata, Kak, uh, telur berapa? Dia kata, Kak, ni ai nak ai kopi, kan kejap ada nak mi goreng, kan kejap kata, ayam ni potong 10. Ah, dia macam tu, dengar dekat dalam pasar. Dia mula, waktu tu mata dia tak terbuka tau, mata dia diam, dengarkan apa sebenarnya yang bunyi ni. Dia kata, dia kata riuh macam kat pasar. Lepas tu, tiba-tiba dia tertangkap satu suara sebab suara tu bising tau bising macam suara kat pasar dia tertangkap satu suara tengah berborak tapi yang peliknya kedua-dua orang yang berborak ni adalah perempuan dan cara dia berborak bukanlah daripada zaman kita contohnya dia kata macam ni dia bermu... macam mana? -ab abang lah berbelit -ber -ber uh, perbualan tu berbunyi macam ni mau ke mana? macam Lepas tu ada seorang lagi perempuan jawab, aku mau ke sana. Kata, dari mana kamu? Kata, atau perempuan jawab, aku dari dari hulu, mau ke sini. Dengan kata lain, apa yang aman dengar, perbualan dua orang perempuan tu macam perbualan orang tahun tujuh puluhan. Maaflah lakonan abang tidak menjadi tadi eh. Dan bila aman dengar je, cara perbualan tu terus aman refresh dengar seluruh suara-suara yang ada sekeliling dia memang rupanya orang-orang di sekeliling dia waktu ni mata dia pejam eh orang-orang di sekeliling dia cakap menggunakan bahasa-bahasa zaman 60-an macam cerita P. Ramli waktu tu dia kata nak terkencing nak terberak aku ni dekat pasar ke tapi dia ingat dia dekat rumah pakcik dia dekat rumah makcik dia dia dah diangkat pindahkan ke tempat lain tapi dia cuba buka mata sisi buka adakah dia, ni masih malam ke ataupun ma dah siang tapi bila dia buka mata sikit keadaan masih gelap, terus kejam balik mata, berpeluh-peluh waktu tu dia tidur meniarap, dia peluk bantal, badan berpeluh berpeluh, dia kata memang dah tak ingat dunia punya peluh, dia biarkan keadaan sekeliling dia bising macam dekat pasar orang minta makan, orang minta potong ayam, orang minta sayur, orang borak-borak tapi semuanya gunakan bahasa-bahasa zaman tahun 70-an 60-an. Ha, dia biarkan keadaan tu sampai berapa lama dia tak pasti, cuma tiba-tiba dia tersedar daripada daripada uh, bunyi tu hilang bila ada orang ketuk pintu rumah dia. Dan orang tu bagi salam. Assalamualaikum. Bangun, bangun. Aman, bangun. Rupanya suara mak dia. Pada waktu tu, hilang, hilang terus bunyi-bunyi yang macam dekat pasar tu. Termasuk orang borak lah. Yang dia kata, ada yang kelakar tu. Dia kata, Kak, aku mau kopi satu. Ada yang minta kopi. gitu, Agaknya alam sebelah. Kata. Jadi bila mak dia ketuk, mak dia rupanya datang ketuk sebab dia semain subuh. Dan bila mak dia ketuk, dia dengar suara mak dia kuat, dia terus buka mata, dia tengok keliling dia masih lagi gelap. Dia cepat-cepat buka lampu, dia buka pintu, mak dia tengok, lah dah kenapa kau ni berpeluh-peluh, mandi peluh ke apa. Berpeluh dia kata, lencun satu baju memang lencun. Peluh habis. Jadi dia ceritakan mak dia. Mak dia, dia, tak cerita waktu tu. Mak balik dia, mak, mak teman kat sini dia nak mandi sekejap. Lepas tu dia dah mandi, lepas tu dia solat, dia pun ikutlah mak dia balik. Sampai dekat rumah tu mak dia tanya, "Ni mesti ada yang tak kena. Cuba cerita dekat mak." Lepas tu dia ceritalah kat mak dia apa yang berlaku. Dia kata dia tak sedar berapa lama dia dalam keadaan membatu tu sampai lenguh satu badan dia tapi dia kata sik baik mak dia kejut dan dia hilang bunyi dia mak dia kata tak heran sebab mak dia kata memang ramai banyak orang dah jumpa dengar dekat kawasan rumah mak cik dia tu memang pasal. Mak cik dia sendiri arwah mak cik dengan pak cik dia pun sendiri pernah mengadu Nampak budak melintas dalam rumah Nampak orang melintas dalam rumah Dan ada yang cakap Kawasan rumah makcik tu adalah Kawasan pertemuan makhluk-makhluk alam sebelah Sebab sebelum tu Kawasan tu memang hutan berlentara Kalau orang datang ke situ pun nak cari Mikat-mikat burung Jadi memang tak adalah manusia yang tinggal kat situ Sampailah kerajaan bina rumah pangsa Rumah apartmen Barulah manusia orang ramai tinggal kat situ Jadi mungkin dulunya adalah tempat pasar raya ataupun pasar basah Malu Alam sebelah mana tahu kan Terima kasih dah menonton video abang daripada mula sampai habis. Tadi abang macam ada keazaman nak ceritakan empat cerita kan. Tapi disebabkan tekak abang macam kering sangat. Abang tak tahu lah. Malam ni panas lah. <guluh> Malam ni agak panas. Jadi tekak abang kering sangat-sangat. Jadi abang tak boleh nak lanjut untuk cerita yang seterusnya. Dia akan jadi rasa macam Ay, nanti kalau serak-serak abang dah terfikir pula ni serak kenapa pula. Takutlah sekarang-sekarang kan -sekarang -sekarang musim-musim penyakit kan COVID naik 11 ribu memang Allah Akbar minta-minta kita semua rakyat Malaysia dan rakyat-rakyat kat dunia ni dilindungilah daripada penyakit-penyakit COVID mintalah dengan Allah Ta'ala COVID ni cepatlah diangkat dihilangkan daripada dunia ni kan kita nak raya nak raya <tubuh> terima kasih pengajaran daripada cerita yang pertama adalah kalau kita bela kalau kita mati lepas tu yang merana bukan kita yang kita ni dalam kubur mungkinlah merana tapi apa yang kita buat kita bela saka tu sebenarnya kita ni mementingkan diri sendirilah bagi abang sebabnya kita bela saka lepas tu kita mati saka tu anak cucu kita yang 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 um, pegang ataupun anak cucu kita yang meneruskan legasi saka tu dan saka tu akan menyusahkan jiran-jiran dan juga keluarga jadi janganlah terlalu selfish orang putih cakap selfish ataupun dalam bahasa Melayu pentingkan diri sangat kan sebabnya kita memanglah seronok nak saka ye yeah, aku ada saka boleh angkat balak boleh apa tu tebang pokok tapi kesan selepas tu lepas kita meninggal jadi pada masa yang sama saka tu adalah benda yang syirik Allah marah tu pengalaman cerita yang pertama cerita yang kedua adalah memang selalu banyak kali abang terdengar kita Uh, tapak rumah, tapak kebun ataupun uh, tempat kita kerja adalah perkampungan orang sebelah yang kita tak nampak. Jadi kalau antara daripada kita terserempak dengan dunia macam tu, banyak kalah selawat Nabi Allah SAW dan Muhammad wala ali sayyidina muhammad baca ayatul kursi dan juga baca-baca ayat-ayat lazim moga-moga kita lindungi daripada perkara-perkara yang buruk dilindungi oleh Allah taala okey terima kasih dah menonton video abang daripada mula sampai habis uh, hingga berjumpa lagi dalam posting abang yang akan datang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh